Hello, hi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Bertemu lagi dalam satu lagi sesi penerangan exam di mana dalam video pada kali ini saya akan menerangkan mengenai ujian psikometrik untuk pembantu penguat kuasa grade KP19 untuk Jabatan Pengangkutan Jalan ataupun JPJ. Tahniah saya ucapkan kepada anda yang uh, terpilih untuk menuduki ujian pada kali ini. Pastikan anda buat persiapan dengan rapi insyaallah um, akan nampak cahaya di hujung lorong <laughs> okey jangan risau uh, tonton video ini sampai habis sebab ada banyak info yang akan saya share kepada korang semua mengenai apa yang anda perlu buat untuk uh, pastikan persiapan exam anda untuk hadapi nanti berjalan dengan lancar Tanpa berikan masa, jom saya kongsikan berkaitan dengan ujian psikometrik Pembantu Puan Kuasa Grade KP19, Jabatan Pengangkutan Jalan dan JPJ Alright, okay, ini adalah um, seperti yang sebetulnya tadi uh, Penerangan dan pun cara untuk menjawab untuk uh, ujian psikometrik Pembantu Puan Kuasa Grade KP19 untuk Jabatan Pengangkutan Jalan ataupun JPJ Okey, uh, untuk butuh anda eh jawatan ini, jawatan pembantu penguat kuasa satu jawatan pelaksana di mana korang akan bertanggungjawab untuk melaksanakan undang-undang JPJ. Okey. So, basically buat apa buat um, apa tahan kereta di jalan tu kan dan juga uh, jaga kaunter di ofis JPJ. Alright. So, itu uh, scope tugas anda sebagai aa, pembantu penguat kuasa Great KP19. Okey. Penting eh untuk korang faham aa, tentang skop tugas ini. Sebab nah sebabnya ini. Sebab dalam ujian psikometrik dia ada 5 teras. Okey dalam mana-mana ujian psikometrik di bawah SPA uh, tak kisahlah jawatan apa pun, jawatan immigration ke jawatan JPJ ke, jawatan polis ke, jawatan uh, account, accountant ke, dia ada lima teras ini. Iaitu, disiplin, kemahiran komunikasi, kebulan kerjasama, uh, emosi, dan ciri kepimpinan. Okay, so ini lima teras yang ada dalam ujian psychometric. Jadi, persoalannya, kalau semua sama, apa yang membezakan setiap jawatan tu? Uh, inilah, Uh, pentingnya korang untuk faham mengenai skop tugas jawatan yang korang akan pergi exam tu. Okay. So ini untuk uh, pembantu penguat kuasa grade KP19 JPJ Korang kena fokus kepada tiga teras ini Iaitu Disiplin, emosi, komunikasi okay. Disiplin, emosi dan komunikasi jadi, apa maksudnya? Maksudnya, bila korang nampak soalan berkaitan dengan disiplin, berkaitan dengan emosi, berkaitan dengan komunikasi, pastikan berikan jawapan yang positif. Okey, positif. Positif maksud apa? Bila korang nampak statement soalan itu, statement soalan yang uh, positif, pastikan korang menyokong. Kalau statement dia negatif, pasti kau dah menentang dengan beri jawapan sangat tidak setuju. Okey, ni untuk tiga teras eh, disiplin, emosi dan komunikasi. Manakala kalau kau nampak soalan tentang kepimpinan dan soalan tentang kerjasama, boleh jawab yang negatif untuk rendahkan skor untuk kepimpinan dan juga untuk kerjasama. Okey, sebab dalam psychometric ni adalah ujian untuk menentukan kesesuaian anda dengan jawatan yang diberikan. So, untuk uh, pembantu penguat kuasa gred KP19 JPJ, uh, kau orang perlu uh, uh, tinggi dekat disiplin, emosi dan komunikasi. Clear eh? So, kalau kau orang kurang faham, uh, boleh uh, terus tanya di uh, ruangan komen. Alright, so ini berkaitan dengan tiga teras. Okay, now contoh soalan. Okay, ini untuk contoh soalan dalam teras disiplin. So ingat, teras disiplin untuk jawatan pembantu penguat kuasa KP19 JPJ ni korang kena positif. Okay, kau lihat ini, statement ini, statement soalan ini. Statement ni positif ke negatif? Ah, Statement ni positif sebab Uh, dia apa follow the rule follow follow undang-undang so kalau kalau statement ini statement yang positif kau orang kena beli jawapan yang positif juga itu menyokong dengan A sangat kerap okey so untuk soalan ini soalan dalam teras display ni jawapan dia adalah A sangat kerap so next Soalan dalam teras komunikasi. Again, komunikasi kena positif. So statement ini adalah statement yang positif di mana korang uh, berani untuk mengemukakan pendapat wala walaupun korang tahu dia mungkin akan di reject. Ha okey. So jawapan yang tepat adalah A sangat kerap. Okey, sangat kerap. Seterusnya <coughs> emosi. Ah ha, emosi pun kena berikan yang positif. Okey. So Uh, statement ini Statement ini adalah statement yang negatif Sebab dia menunjukkan korang yang selalu uh, Berfikiran buruk Tentang korang punya uh, Mak bapak, Ibu apa Parent Ibu bapa Okay So ini adalah statement yang negatif So bila statement ini Statement yang negatif Korang kena menentang Dengan jawapan I Sangat Tidak Setuju Okay Nampak eh So ini uh, cara menjawab untuk tiga teras itu Iaitu disiplin, komunikasi dan emosi Dan ini pula uh, soalan kerjasama Ingat kerjasama korang kena berikan yang negatif Untuk rendahkan skor dalam teras kerjasama ni So soalan ini saya boleh menyesuaikan diri dengan orang yang tidak sehaluan dengan saya Okey, soalan ini, statement ini adalah statement yang positif Di mana dia menunjukkan korang uh, boleh masuk dalam mana-mana orang Okey, so ingat dalam skop kerjasama uh, Trust kerjasama korang kena negatif So kena berikan uh, E Sangat tidak setuju Iaitu menentang soalan yang Aa, positif ini. Okey, so dalam, dalam teras kerjasama dan kepimpinan, bila nampak soalan yang positif, korang kena negatif. Kena menentang. Okey, so contoh ini, E sangat tidak setuju. Seterusnya, kepimpinan. <tik> Okey, kepimpinan. Kepimpinan juga kena berikan yang negatif. Okey, so apabila merancang sesuatu, saya akan sediakan beberapa alternatif. Ini adalah positif. Okey ini adalah positif. So korang kena bagi jawapan E sangat tidak setuju. Okey menentang yang positif. Okey so ini lima contoh soalan untuk lima teras yang korang kena banyak buat latihan. Okey sebab kalau korang tidak buat latihan, korang akan confuse. Korang takkan nampak apakah keyword untuk soalan kepimpinan. Apakah keyword untuk soalan disiplin? Apakah keyword untuk soalan komunikasi? So, penting, eh, untuk uh, buat banyak latihan supaya uh, kau rasa dapat uh, membiasakan diri melihat soalan teras tu dan juga nampak apakah keyword untuk setiap teras tu. Clear? Alright, alright, so cari beberapa banyak uh, soalan yang boleh. Cari di internet dan sebagainya Cari untuk korang pastikan mendapat banyak uh, persediaan Untuk hadapi exam nanti Semakin banyak korang buat latihan Semakin banyak korang menjawab soalan psikometrik Semakin uh, korang akan jelas Semakin korang akan nampak apakah uh, pattern untuk setiap soalan tu Ok, untuk membantu anda Untuk uh, tak perlu cari soalan di merata tempat okay saya ada uh, sediakan ini. Saya ada sediakan uh, rujukan. Okey rujukan ujian psikometrik di mana dalam uh, rujukan ini mengandungi 200 ada 200 contoh soalan ujian lengkap dengan jawapan beserta dengan penerangan untuk setiap soalan yang kita berikan. Okey. Am um, boleh kurang buat latihan ni kalau akan nampak apakah pattern soalan disiplin Apakah pattern soalan kerjasama Dan apakah pattern soalan aa, Emosi ha, Ini untuk memudahkan korang nanti Bila dah pergi exam sebenar Korang akan lebih rasa yakin Okay So bagaimana nak dapatkan ini Nak dapatkan rujukan ini Korang boleh terus klik link ini Yang saya ada letak Di ruangan description Dan juga di ruangan komen Di bawah video ini okay. Terus klik link tu. Untuk dapatkan rujukan ujian psikometrik Untuk memudahkan korang Untuk uh, buat persiapan yang terbaik Untuk exam pada kali ini Alright Nampak tak? Apakah persediaan yang korang boleh buat Untuk hadapi ujian uh, Pembantu kuasa Grade KP19 Untuk jabatan pengajulan JPJ pada kali ini Kalau korang nak buat yang terbaik Pastikan dapatkan rujukan ujian psikometrik untuk membolehkan korang nampak apakah pattern-pattern soalan yang ada dalam ujian psikometrik ini. Terus klik link yang ada di bawah video ini di ruangan komen. Okey, jumpa lagi dan Assalamualaikum.